Kita masuk pada hadis yang ke-7 daripada Abi Darda radhiyallahu taala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqidh dhahabi wal wariqi khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasulullah. Qala dzikrullahi ta'ala. Abu Darda ini tuan-tuan merupakan orang yang lambat memeluk Islam. Baginda SAW pulang daripada peperangan Badar, Abu Darda belum peluk Islam. Jadi kita boleh gambarkan, boleh bayangkan bagaimana lambatnya Abu Darda ini memeluk Islam. Maka sebab itulah bila beliau memeluk Islam, beliau bersungguh-sungguh dalam mengamalkan tiap-tiap amalan yang diajar oleh Rasulullah SAW. Bahkan beliau menyesali tiap-tiap detik yang tertangguh daripada memeluk agama Islam. Abu Darda radhiyallahu taala anhu bersaudara baik dengan Sayyidina Abdullah bin Rawahah, salah seorang pensyair terkenal di kota Madinah Al-Munawwarah. Abdullah bin Rawahah ini antara yang terawal memeluk Islam di kalangan orang-orang Ansar. Maka Abdullah bin Rawahah bersahabat baik dengan Abu Darda radhiyallahu taala anhu. Abu Darda radhiyallahu taala anhu sangat akrab dan rapat dengan Abdullah bin Rawahah bagaikan dua beradik. Tetapi beliau adalah orang yang enggan memeluk agama Islam. Walaupun saudaranya Abdullah telah pun memeluk Islam, beliau enggan memeluk Islam. Tetapi hal keadaan itu tidak memutuskan persaudaraan sesama mereka. Ketika mana Rasulullah SAW keluar dalam perang Badar, Abdullah bin Rawahah ikut serta dalam peperangan Badar. Saat Nabi kita pulang daripada peperangan Badar, Abu Darda di antara orang yang dalam hal keadaan cemas dan risau. Kalau-kalau Abdullah saudaranya, Abdullah bin Rawahah gugur syahid. Saudaranya Abdullah bin Rawahah cedera di dalam perang Badar. Maka beliau bertanya kepada mereka yang pulang daripada perang Badar, bagaimana keadaan Abdullah, bagaimana keadaan Abdullah, sehinggalah sampai berita kepadanya bahawa Abdullah bin Rawahah dalam hal keadaan yang baik. Mendengar kerisauan Abu Darda itu, maka beberapa hari berikutnya Abdullah bin Rawahah datang berziarah ke rumah Abu Darda radhiyallahu taala anhu. Abdullah datang pada waktu tengah hari. Di saat Abi Darda tidak ada di rumah, maka Ummu Darda mengatakan bahawa Abi Darda keluar berniaga dan tak lama lagi akan pulang. Maka Abdullah bin Rawahah menunggu di ruang tamu, yang pada ruang tamu tersebut ada satu berhala yang sangat besar yang diukir daripada kayu. Maka Abdullah bin Rawahah apabila isteri Abu Darda pergi ke tempat lain, Abdullah bin Rawahah telah mengambil kapak dan telah memecahkan berhala tersebut. Dicincangnya satu persatu sambil beliau bersyair, demi Allah sekiranya engkau Tuhan, engkau pasti akan melawan. Demi Allah seandainya engkau Tuhan, engkau pasti akan melawan. Demi Allah seandainya engkau Tuhan, engkau pasti akan melawan.
Maka ketika mana Ummu Darda keluar, dia sangat terkejut melihat hal keadaan berhala yang telah pun dipecah-pecahkan itu. Maka Abdullah bin Rawahah pun beredar. Tak lama kemudian baliklah Abu Darda radhiyallahu taala anhu, dan beliau pada ketika itu sangat terkejut melihat hal keadaan isterinya yang sedang kesedihan, bahkan kebimbangan, disebabkan berhala mereka telah dipecahkan. Maka Abu Darda langsung tanya, siapa yang telah melakukan ini? Wahai isteriku. Maka kata isterinya, saudaramu Abdullah bin Rawahah, dia datang menunggumu di sini dan dia telah mengapak berhala ini sambil dia mengatakan, demi Tuhan, demi Allah, andai kata engkau Tuhan, engkau pasti melawan. Abu Darda pun capai kapak, dia pun keluar daripada rumah nak mencari saudaranya Abdullah bin Rawahah, nak menuntut atas apa yang telah dilakukan terhadap berhalanya itu. Namun beberapa langkah sahaja hidayah telah pun menyapa ke dalam relung hatinya. Terlintas dalam fikiran Abdullah bin Rawahah, terlintas dalam fikiran Abi Darda radhiyallahu taala anhu, benar kata-kata Abdullah bin Rawahah, kalaulah dia Tuhan, kalaulah berhala itu Tuhan, dia sepatutnya melawan dan mempertahankan dirinya, tidak membiarkan dirinya dicincang. Masya Allah. Maka dia terus mencari Abdullah bin Rawahah, bukan lagi kerana untuk membalas apa yang dilakukannya, tetapi untuk menyatakan hasratnya untuk memeluk agama yang diseru oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sejarah awal pengislaman Abi Darda radhiyallahu taala anhu. Selepas beliau memeluk Islam, ahbabuna fillah, Abu Darda adalah orang yang sentiasa tekun dengan amal-amal Islam. Dia menyesali tiap-tiap detik yang dilalui dalam kehidupannya dalam hal keadaan dia tidak beriman kepada Allah dan Rasul. Maka dia ingin melakukan amal-amal yang banyak yang dapat menandingi dan bersaing dengan para sahabat yang lebih awal memeluk Islam. Salah satu daripada pertanyaan Abu Darda kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya kita semua juga rasa beruntung dengan pertanyaan tersebut. Pernah Abu Darda, beliau datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau katakan, ya Rasulullah, sesungguhnya ar-rajulu yuhibbu qauman falam yastati' an ya'mala bi'amalihim. Abu Darda mengatakan, sesungguhnya ada seorang lelaki sangat mencintai suatu kaum, tetapi dia tidak mampu untuk melakukan amal sebagaimana yang dilakukan oleh kaum tersebut. Abu Darda mengatakan seorang lelaki, bukan mengatakan dirinya. Inilah kebiasaannya kita pun. Kadang-kadang yang nak tanya soalan tu memang kita, tetapi bila nak tanya ustaz, kita katakan, ustaz ni kawan minta tolong tanya. Kita pun biasa macam tu. Begitulah hal keadaan, begitulah hal keadaan Abu Darda tadi. Dia kata seorang lelaki mencintai suatu kaum tetapi dia tidak mampu untuk beramal sebagaimana amal kaum tersebut. Maka pada ketika itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, seorang yang sangat mengetahui perihal para sahabatnya, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa anta ya Abu Darda ma'a man ahbabta, engkau wahai Abu Darda akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Masya-Allah. Seolah-olah baginda sallallahu alaihi wasallam mengetahui soalan itu yang disampaikan oleh Abu Darda adalah tentang dirinya sendiri yang lambat memeluk Islam dan sudah ketinggalan jauh dengan amal-amal para sahabat yang lain. Maka pada ketika itu dia sangat mencintai mereka tetapi dia tak mampu untuk beramal sehebat mereka. Maka Nabi kita mengatakan, engkau wahai Abu Darda akan bersama dengan orang yang engkau cintai. Ahbabuna fillah, ini merupakan peluang kepada Abu Darda, bahkan peluang untuk kita semua, iaitu memupukkan perasaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat,
bahkan kepada para alim ulama dan para salihin, yang mudah-mudahan dengan rasa cinta tersebut menggolongkan kita nanti tergolong di kalangan mereka yang layak untuk berada bersama dengan mereka di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita kembali kepada hadis ini. Daripada Abu Darda radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam telah bersabda, "Mahukah aku khabarkan sebaik-baik amal perbuatan yang paling suci dan paling tinggi dalam mengangkat darjat, serta yang lebih baik bagi kalian daripada menginfakkan emas dan perak. Lebih baik pula bagi kalian daripada menghadapi musuh, sehinggalah kalian menebas leher mereka dan mereka juga menebas leher kalian." Para sahabat menjawab, "Ya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka pada ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zikrullahi ta'ala," yakni mengingati Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, ini merupakan kelebihan zikir, ya, kelebihan orang yang mengingati Allah Subhanahu wa taala. Zikir dari segi bahasa ialah melepaskan diri daripada lalai dan lupa. Yang dikatakan zakir, orang yang berzikir, adalah orang yang melepaskan diri daripada lalai dan lupa dengan menghadirkan hati atau sedar secara berterusan. Dari segi istilah, zikir ialah menyebut nama sesuatu dengan hati dan lisan. Lisan pun sebut, hati pun ikut serta sebut. Baik menyebut nama Allah atau sifat-sifatnya, atau hukumnya, atau perbuatannya, atau menyebut nama para rasulnya, para nabinya, atau berbuat amal kebajikan seperti membaca Al-Quran, bertasbih, memberi nasihat dan sebagainya, itu semua termasuk dalam kata zikrullah. Ya. Menurut Imam Nawawi, berzikir adalah suatu amalan yang disyariatkan dan sangat dituntut dalam Islam. Ia dapat dilakukan dengan hati atau lidah dan lebih afdal jika ia dilakukan dengan kedua-duanya sekali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man ajaza minkum 'anil laili an yukabidahu wa bakhila bil mali an yunfiqahu wa jubuna 'anil aduwi an yujahidahu falyuksir min zikrillahi ta'ala." Barang siapa di antara kalian yang lemah untuk menguasai malam, yakni tak mampu nak bangun solat tahajud, ya, sesiapa yang tak mampu nak bangun solat tahajud, ya, orang lain masya-Allah para alim ulama kita dahulu, Imam Ahmad bin Hanbal sehinggakan 300 rakaat satu malam, ya, kita nak tahajud tetapi tak terkejut, masya-Allah. Maka pada ketika itu, ya, sesiapa yang lemah untuk bangun malam, masih kedekut untuk menginfakkan harta kekayaan, nak bersedekah tetapi masih rasa, ya, kedekut, masih rasa sayang dengan harta itu, juga takut berjihad melawan musuh, nak keluar berperang pun takut, ya. Kita masya-Allah, kalau datuk nenek kita dahulu, masya-Allah, mereka orang yang menyematkan iman, takwa, yakin yang penuh pada Allah. Orang tua kita dulu, tuan-tuan, tak banyak ilmu, tetapi orang tua-tua kita dahulu, masya-Allah, mereka cukup kelengkapan diri. Ya, mereka melengkapkan diri mereka dengan 3 perkara besar dalam hidup mereka. Yang pertama, bila kita perhatikan, ya, atuk nenek kita dahulu, ibu ayah kita dahulu, mereka adalah orang yang, ya, menyempurnakan keperluan fardu ain, iaitu yang telah mempelajari ilmu fardu ain. Sebesar-besar ilmu fardu ain yang paling utama ialah ilmu akidah. Maka dengan sebab itu ulama mengatakan ilmu akidah ni umpama raja dan seluruh ilmu yang lain tu khadam kepadanya. Maka, ya, orang tua kita dahulu mereka belajar sungguh ilmu akidah sehingga keyakinan mereka penuh pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mereka yakin dengan sebab dan musabab, ya, kerana Allah yang menjadikan sebab musabab. Yang kedua yang diambil berat oleh orang-orang tua kita dahulu ialah solat. Ya, mereka adalah orang yang tekun dengan solat. Dan yang ketiga, asas utama yang dipegang oleh orang-orang tua kita dahulu ialah mereka adalah orang yang rajin baca Quran.
Tuan-tuan, 3 perkara ini saja, ahbabuna fillah, 3 perkara ini dipegang oleh generasi kita dahulu. Ya, mereka adalah orang yang benar pada akidah, ya, keyakinan penuh pada Allah walaupun ilmu dia tak banyak. Dan yang keduanya, mereka ialah orang yang sangat tekun dengan ibadah solat, ya, dengan solat berjamaah. Mereka tekun dengan ibadat. Mereka melazimi ibadat, bersungguh-sungguh dalam ibadah solat. Dan yang ketiga ialah mereka ialah orang yang sangat mencintai Al-Quran Al-Karim sehingga mereka tekun dengan baca Quran. Itu di antara sebab musabab, ya, faktor orang-orang tua kita dahulu, walaupun mereka tak banyak pengetahuan daripada, ya, kita yang di zaman ini, masya-Allah, ya, ilmu pengetahuan masuk yang sangat, ya, sangat luas kepada kita, tetapi hanya sekadar, ya, sekadar pengetahuan saja, tak menjadi ilmu yang membekas dalam hati. Ya, orang dahulu, masya-Allah, dengan 3 bekal tadi sahaja mereka menjadi orang yang hebat dalam kehidupan mereka. Ya. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa siapa yang tak mampu untuk bangun malam, siapa yang nak bersedekah pun masih rasa kedekut, dan siapa yang nak berjihad pun masih ada rasa takut, maka pada ketika itu hendaklah melazimi, memperbanyakkan zikrullah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Para ulama mengatakan hadis ini bukanlah menafikan kelebihan-kelebihan amal yang lain. Bukanlah bermaksud hadis ini menafikan kelebihan berjihad, menafikan kelebihan sedekah. Tetapi hadis ini, kata para ulama, adalah menyempurnakan, ya, menyempurnakan, ya, amalan-amalan yang lain, di mana tiap-tiap daripada amal kita dituntut untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan sebab itulah diajar kepada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu dengan doa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ya, bantulah aku untuk aku mengingatimu, ya Allah, mensyukuri nikmatmu, dan, ya, melakukan amal dengan baik. Takkan berlaku amal yang baik kecuali ada 2 faktor utama sebelumnya yang diminta, ya, iaitu zikrika wa syukrika, mengingatimu dan mensyukuri nikmatmu. Maka dengan sebab itulah dalam riwayat yang lain, apabila Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu bertanya, ya, berkenaan dengan siapakah orang berjihad yang paling afdal, maka Nabi kita katakan adz-dzakirunallah, orang yang mengingati Allah. Siapakah ahli salat yang afdal, yang utama? Nabi kita katakan orang yang mengingati Allah. Siapakah orang bersedekah yang utama? Maka Nabi kita katakan yang mengingati Allah. Maka jelas di situ menunjukkan kepada kita bahawa hadis berkenaan dengan kelebihan zikrullah ini adalah, ya, penyempurnaan, ya, kepada kelebihan-kelebihan amalan yang lain, baik dengan jihad, baik dengan sedekah, baik dengan solat. Yang utamanya ialah ketika kita melakukannya, kita adalah orang yang mengingati Allah dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah dalam pengajian yang akan datang kita akan sambung hadis yang ke-8. Ya, kita akan sambung hadis yang ke-8. Saya nak respon beberapa soalan yang diajukan, ya, oleh saudara-saudara kita dalam pengajian semalam, ya, yang mana saya maklumkan mana-mana yang ada nak tanya soalan boleh, ya, boleh message ataupun, ya, personal message kepada saya. InsyaAllah pada malam berikutnya kita akan jawab. Sebab saya bukannya, ya, bukannya tok guru besar, kita hanyalah orang-orang kecil yang hanya mengisi kekosongan sebelum, ya, sebelum ada, ya, alim ulama, orang-orang hebat, ya, yang mengisi kekosongan ini. Ya, anak-anak kita yang sedang belajar, mungkin mereka lebih hebat dan mahir daripada kita yang sedang belajar di Azhar, yang dah mengkhatamkan kitab-kitab yang banyak, Masya Allah. Kita menunggu kepulangan mereka. Maka sebelum mereka pulang, ya, kita yang ada ni hanya mengisi waktu, ya, waktu seketika sebelum kepulangan mereka. Jadi kita mengharapkan dengan pulangnya mereka yang syarat dengan ilmu pengetahuan, ya, yang bertalaki banyak dengan sanadnya dan sebagainya,
maka ya mereka lah yang akannya meneruskan ya pengajian-pengajian ini. Ya, kita hanyalah orang-orang biasa yang tak banyak ilmu, maka perlu kepada rujukan dan sebagainya. Semalam ditanya berkenaan dengan yang pertama, ialah berkenaan dengan hadis berkenaan dengan merapatkan bahu dengan bahu. Jadi bagaimanakah peraturan merapikan saf? Sebagaimana saya sebut dalam beberapa kuliah yang sebelum ini, ya, peraturan dalam merapikan saf itu yang dituntut hanyalah kita merapatkan bahu dengan bahu. Ya, hanya merapatkan bahu dengan bahu. Tidak dituntut untuk kita merapatkan kaki dengan kaki. Ya, kerana hadis berkenaan dengan rapat kaki dengan kaki diriwayatkan oleh dua orang sahabat sahaja, iaitu Sayyidina Nu'man bin Bashir dan juga Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, di mana Sayyidina Nu'man bin Bashir dan Anas bin Malik mengatakan ketika mana Rasulullah SAW memerintahkan sawu sufufakum, luruskan saf-saf kalian, maka pada ketika itu kata Nu'man bin Bashir, ada salah seorang daripada kami, seorang lelaki daripada kami merapatkan kakinya kepada kaki saudaranya. Begitu juga kata Anas bin Malik, salah seorang daripada kami merapatkan kakinya kepada kaki saudaranya. Maka pada ketika itu kata Mullah Ali Al-Qari, ini menunjukkan kepada kita bahawa perbuatan itu perbuatan yang nadir, perbuatan yang ganjil. Ia bukanlah perkara yang sangat-sangat dituntut. Ya, kerana Anas tidak mengatakan sehingga saya merapatkan kakiku kepada saudaraku. Nu'man tidak mengatakan sehinggakan kami para sahabat semuanya merapatkan kaki. Tidak sedemikian. Yang disebut hanyalah salah seorang daripada mereka, ya, kerana keganjilan perbuatan orang tersebut. Maka ia bukanlah perkara yang dituntut sebagaimana yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi dalam syarah Muslim, bahawa merapatkan kaki kepada kaki itu adalah perbuatan yang berlebih-lebih. Imam Ibn Hajar dalam Fathul Bari juga menyebutkan hal yang sama, iaitu mubalaghah inda taswiyatis saf, ya, perbuatan yang berlebih-lebihan ataupun melampau dalam merapatkan saf. Jadi dalam kita menjaga kesempurnaan saf, cukuplah hanya sekadar dengan bahu, rapat dengan bahu. Ya, tidak perlu sampai rapat kaki dengan kaki, masya-Allah. Ya, ini kadang-kadang ada di kalangan saudara-saudara kita yang memahami zahir hadis tersebut, menjadikan hujah sehingga kan masya-Allah dalam solatnya asyik mengejar kaki orang lain saja. Ketika mana dia tersentuh kaki kita, kita rasa geli, maka kita tarik, maka dia kejar. Maka dia saat dia sentuh lagi, kita tarik lagi, maka pada ketika itu masya-Allah terkangkang luas dia. Itu kadang-kadang berlaku kepada setengah-setengah orang yang sedemikian. Cukuplah dengan sekadar rapat bahu dengan bahu, tidak perlu sampai merapatkan kaki dengan kaki. Bahkan dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab, bagaimana dengan Imam Nawawi menyebutkan satu riwayat hadis berkenaan dengan kadar berdirinya seorang yang solat sekadar sejengkal. Jadi mana mungkin kalau kita berdiri sekadar sejengkal, kaki kita nak rapat dengan orang lain. Kira-kira bagaimana dengan mereka yang memiliki badan-badan besar dengan berada sebelah orang yang kurus, akan terkangkang luas nanti kalaulah nak merapatkan kaki dengan kaki. Baik, soalan yang kedua yang diajukan semalam ialah berkenaan dengan orang yang paling layak untuk menjadi orang yang berada di belakang imam. Sebagaimana bila kita solat berjamaah, siapakah orang yang paling layak berada di belakang imam? Ini ditanya oleh saudara kita semalam, JR Men, yang personal message kepada saya, siapakah orang yang paling layak untuk berada di belakang imam. Dalam Sahih Muslim, Imam Nawawi rahimahullahu taala anhu memberi penjelasan berkenaan dengan sebuah hadis. Nabi kita katakan, liyaliyani minkum ulul ahlam. Hendaklah orang yang berada di belakangku ialah ulul ahlam, iaitu al-uqala'u wan nujaba'u wal fuqaha, ialah orang yang cerdik pandai, orang
orang yang bijaksana, orang yang tahu hukum, ya, untuk berada di belakang, yakni di belakang Rasulullah SAW yang menjadi imam. Maka begitulah juga peraturannya, ya, ketika mana kita solat, seafdal-afdalnya orang yang berada di belakang imam adalah orang yang mengetahui hukum hakam. Dia tahu bagaimana cara untuk menggantikan imam kalau saat dengan tuan imam terbatal. Imam kalau saat terbatal boleh cakap saja sebab imam dah batal. Ya. Tuan imam boleh cakap, terutamanya kalau terbatal waktu sujud. Kalau imam tak cakap, jemaah tak tahu. Imam jangan merangkak pelan-pelan keluar pada solat. Jemaah tak tahu. Ya. Maka pada saat itu imam boleh bercakap saja, mohon maaf saya dah batal, minta Bilal gantikan. Maka orang yang di belakang dia kena tahu bagaimana cara untuk menggantikan imam pada ketika itu. Maka itu prasyarat orang yang berada di belakang imam. Begitu juga mereka adalah orang yang bersedia untuk menjadi munabbih, iaitu menyampaikan teguran peringatan kepada imam kalau saat dengan tuan imam terlupa, tersalah, tersasul dan sebagainya. Maka pada ketika itu tak dapat tidak, hendaklah orang yang ada di belakang imam itu adalah orang yang adalah orang yang benar-benar layak untuk berada di situ. Yang berikutnya ialah orang yang berada di belakang imam juga adalah orang-orang yang boleh untuk menjadi muballigh, iaitu orang yang menyampaikan pergerakan imam kalau saat dengan hal keadaan suara imam tak dapat didengari oleh orang ramai yang ikut solat. Maka pada ketika itu hendaklah orang yang ada di belakang imam mengeraskan suaranya untuk menyampaikan pergerakan imam kepada orang lain. Itu di antara perkara yang patut dipelajari. Maka dengan sebab itulah di masjid negeri, masjid negara, masjid-masjid daerah diletakkan 3 sajadah. Peletakan 3 sejadah tu bukan saja-saja. Itu nak maklumkan tempat itu tempat yang khusus bagi mereka yang layak. Jangan sampai seseorang mengambil tempat tersebut dalam hal keadaan dia tidak bersedia dengan hukum hakam dan juga dengan persiapan diri yang cukup untuk berada di tempat tersebut. Yang berikutnya soalan diajukan daripada sahabat kita daripada UTP, daripada Perak, dan begitu juga dengan saudara J. Armen yang bertanya adalah berkenaan dengan suasana dan keadaan sekarang ini, berkenaan dengan ucapan sallu fi buyutikum, solatlah di rumah-rumah kalian. Apakah diucapkan dalam azan ataupun di luar daripada azan? Maka memang ada 2 pendapat. Satu pendapat mengatakan diucapkan dalam azan, satu pendapat lagi mengatakan diucapkan di luar azan, maksudnya sesudah selesai daripada azan. Maka hendaklah kita ambil maklum ucapan sallu fi buyutikum itu adalah peringatan supaya solat di rumah masing-masing. Kalau dengan kita buat selepas azan, maka cakap Melayu sajalah. Tuan-tuan diingatkan tunaikan solat di rumah masing-masing. Tak perlu cakap Arab pun tak apa. Sebab tujuannya adalah untuk maklumkan kepada seluruh kaum muslimin yang mendengar seruan azan itu untuk melaksanakan solat di rumah masing-masing. Ini kadang-kadang masya-Allah minta maaf cakap, kadang-kadang kita ni terlebih Arab pada Arab. Nak membetulkan saf pun masya-Allah, sawu sufufakum suddul khulal sallu salatal muwadda'. Satu persatu kita cakap, tetapi jemaah yang kat belakang tenganga semua, tak tahu apa yang diucapkan oleh tuan imam. Maka yang penting ialah dengan kita mengucapkan, yang penting ialah kita menyampaikan supaya dapat diamalkan dan dapat diketahui oleh mereka yang apa yang dimaksudkan. Luruskan saf-saf kalian, tutup celah-celah, tunaikanlah solat. Umpama ini solat buat kali terakhir, masya-Allah. Pada ketika itu bergetar hati para jamaah saat dengar. Tapi saat tuan imam cakap Arab tadi, semuanya melopong tenganga aja sebab tak tahu dan tak faham, masya-Allah. Jadi hal-hal yang sedemikian cakap Melayu saja. Maka berbalik pada soalan yang diajukan oleh saudara kita tadi, kalau diucapkan dalam azan, maka apakah yang patut dijawab oleh para jamaah saat mendengar
mendengar as-salatu fi buyutikum. Maka ya jawapannya ialah ya ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sama juga dengan jawapan balas pada ucapan ucapan hayya 'alas salah hayya 'alal falah. Ahbabuna fillah, mudah-mudahan kita dapat mengambil faedah daripada apa yang telah kita bicarakan pada malam ini. Alhamdulillah dilihat dalam paparan ini ada saudara-saudara kita, masya-Allah, tuan guru Ustaz Nik Bakri pun ada, Ustaz Firdaus Subhi pun ada, masya-Allah Ustaz Kamal daripada Jenjarum pun ada, masya-Allah kita mengucapkan selamat datang pada tuan-tuan guru kita dan mohon diperbetulkan kalau ada salah silap dalam penyampaian dan pengucapan. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat mengambil iktibar dan faedah daripada apa yang telah kita bicarakan pada malam ini, dan insya-Allah kita tutup pertemuan kita pada malam ini dengan doa dan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh pengharapan kepada Allah. Kita adalah hamba-Nya yang fakir, kita adalah hamba-Nya yang banyak dosa, kita adalah hamba-Nya yang sangat-sangat berharap kepadanya, dan kita sekarang masya-Allah berada dalam situasi tak kira sama ada miskin ataupun kaya, sama ada berharta ataupun sama ada berkuasa, semuanya terkurung di rumah masing-masing hanya disebabkan satu makhluk Allah yang bernama COVID, masya-Allah coronavirus, masya-Allah langsung kita semua terkepung. Tak kira siapa pada saat ini semuanya hanya dengan satu makhluk Allah yang sangat halus dan seni sehingga kita tak nampak. Maka dengan sebab itulah kita perlu berserah kepada Allah Subhanahu wa taala sesungguh-sungguhnya penyerahan diri kita kepada Allah, yang mudah-mudahan dengannya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita. Allah Subhanahu wa taala mengangkat segala musibah yang sedang melanda, dan Allah Subhanahu wa taala ceriakan semula kita semua untuk kita dapat masuk ke bulan Ramadan dalam hal keadaan kembali semarak ibadah kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, kami tadahkan tangan kehambaan dan kesyukuran kepadamu ya Allah, mensyukuri nikmat-nikmat yang telah Kau berikan kepada kami, terutamanya nikmat iman dan Islam yang merupakan sebesar-besar nikmat dan sudah memada dengan dua nikmat ini ya Allah untuk bahagia kami dunia dan akhirat. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, padamu kami berseru, padamu kami merayu, padamu kami merintih dan memohon, ampunilah seluruh dosa-dosa kami ya Allah. Pada saat dan detik waktu ini ya Allah, hadir dalam hati kami keagungan dan kebesaran-Mu ya Allah. Kami sedar ketidakmampuan kami, kefakiran kami, dan betapa kami sangat-sangat mengharapkan perhatian-Mu ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, rahmatilah kami semua dan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ampunilah kami semua dan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, permudahkanlah urusan guru-guru kami ya Allah, yang pada saat ini masing-masing daripada guru kami tidak dapat keluar untuk menyampaikan ilmu kepada ummah ya Allah. Permudahkanlah urusan guru-guru kami semua ya Allah. Ampunilah dosa guru-guru kami dan kami semua ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, pada saat dan detik waktu ini juga ya Allah, kami sangat-sangat mengharapkan perhatian-Mu, kemaafanmu. Maafilah kami ya Allah atas ketelanjuran dan kesalahan-kesalahan kami yang lalu. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, terimalah taubat tiap-tiap orang daripada kami ya Allah. Ya Allah, angkatlah segala derita dan sengsara daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, amankanlah daerah kami, amankanlah negeri kami, amankanlah negara kami. Bahkan ya Allah, amankanlah seluruh dunia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak kira di mana mereka berada ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya coronavirus adalah salah satu daripada makhluk-Mu yang telah Kau utuskan kepada siapa sahaja yang Engkau kehendaki ya Allah, sama ada yang beriman ataupun tidak beriman.
sebagai satu ujian kepada kami semua untuk kami sedar bahawa kami adalah hamba yang sangat-sangat bergantung penuh kepadamu ya Allah, dan bahawa kami sangat-sangat tidak mampu ya Allah kecuali dengan pertolongan dan bantuanmu. Maka pada saat dan detik waktu ini ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan penyakit ini berlaku ya Allah, maka Engkau juga Tuhan yang berkuasa untuk mengangkatnya dan menghilangkannya ya Allah. Maka kami mengharapkan kepadamu ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ya Allah kesembuhan, anugerahkanlah kepada kami ya Allah jalan penyelesaian, anugerahkanlah kepada kami ya Allah jalan keluar daripada masalah yang sedang kami hadapi. Ya Allah, bantulah pemimpin-pemimpin kami, para pemimpin kami yang berusaha dengan gigih ya Allah untuk membantu ummah, agar mereka ya Allah diberikan ketabahan, kekuatan sebagaimana Engkau berikan ketabahan dan kekuatan kepada kami semua ya Allah, untuk kami semua menghadapi situasi yang getir ini ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, amankanlah kami, bahagiakanlah kami, jadikanlah kami hamba-hambamu yang Engkau redai. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, padamu kami sangat-sangat berharap ya Allah. Bangunkanlah kami ya Allah di hari akhirat nanti bersama dengan hamba-hambamu yang saleh. Ya Allah, kami pohonkan kepadamu seluruh kebaikan yang pernah dipohon oleh Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, jauhkanlah kami keburukan-keburukan yang pernah Nabi SAW memohon kepadamu agar dijauhkan daripada baginda dan umat baginda. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, jangan ada seorang pun daripada kami yang gugur ke dalam lubang neraka ya Allah, saat kami melalui titian sirat yang sangat halus dan mara api neraka jahanam di bawahnya ya Allah. Pada saat itu ya Allah, kami mengharapkan perhatianmu, kami mengharapkan keampunanmu, kami mengharapkan rahmatmu. Bimbinglah tangan kami ya Allah untuk melaluinya ya Allah, dan jangan ada seorang pun daripada kami yang tergugur jatuh di dalamnya ya Allah. Lindungilah diri kami, ibu ayah kami, guru-guru kami, anak istri kami, sanak saudara kami, adik-beradik kami ya Allah daripada terjerumus jatuh ke dalam lubang neraka. Selamatkanlah kami semua ya Allah. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, padamu kami memohon, merayu dan meminta ya Allah, kembalikanlah keamanan, kesejahteraan, kemakmuran kepada kami semua dan seluruh umat Nabi Muhammad SAW. Berilah peluang untuk kami meraih rahmat-rahmatmu di masjid-masjidmu ya Allah. Berilah peluang untuk kami berada di majlis-majlis ilmu sebagaimana dahulu ya Allah. Ya Allah, kalaulah ini disebabkan kemurkaan terhadap kesalahan dan kealpaan kami yang lalu ya Allah, maafkanlah kami. Kami bertaubat, kami menyesal atas apa yang telah kami lakukan dan kealpaan yang telah kami lakukan ya Allah. Ampunlah dosa kami ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. InsyaAllah kita akan bersua lagi dalam siri-siri yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.